Viral saya lu. Ano bang? Aduh sisipoi. Iya bang. Oh, saya tutup lubang tu. Mencari, kalau bahasa Melayu gegamo, kalau di Indonesia nya rama-rama. Oke, kita lanjut untuk mencari. Nah, masuk apa tuh? Tuahkan decis masuk dalam timba. Nah, jadilah sini tu aduk-aduk. Tu baru kita bisa racunkan. Namanya decis. Ini orang yang ambil gegamo. Viral.
Dah setengah jam kami mencari ya. Inilah hasilnya, saudara. Bersarang telur tu. Rasa dia sama persis macam udang lah, macam udang je. Sedap udang sikit. Tapi ni dagingnya lemak manis. Memang sedap lagi. Inilah nama tempat kami, namanya Gegamo. Ada juga orang kota kalau manggilnya apa, rama-rama. Ada juga yang nyebut lobster, jenis binatang inilah. Oke guys, kita dapat ini bentuk lobster. Kami juga mau. Lubang Gegamo. Mau malu. Dapat bang? Dapat bang? Tak ada dapat tu. Nak mana? Dapat. Ada tu, siput berbulu aja. Proses kami mencari Gegamo bukan mudah mencari tu ya. Mengandah-ngandah dalam hutan. Tapi dapat jugalah. Apa ni? Tu dapat saudara. Kita tengok ya saudara. Masuk lagi ke hutan. Gimana? Mana? Keluar. Mana? Keluar lah. Daun. Mati.
dia dapat. Mana? Tumang dapat tu. Mari kan? Dapat seko ni baru dapat. Seko. Kejap kami dapat sebunyi. Sedap tak? Mutiara. Menuju jalan pulang. Balik. Bawa gagamu sekitar 40 ekor. Puyuh. Dia suai kawan bapak tadi tu. Suai kawan bapak tadi tu. Telur tak? Awak pun tak pilih. Aku pilih yang telur ni. Kami tinggal kan? Tak sehari. Dah berapa ekor untuk kau telur dah? Seekor ni. Ha, ni satu. Telur yang dalam tu dah. Telur yang dalam satu ni ada ni. Ngecikkan udang ni. Nak sambal udang. Ini beruskan ni. Beruskan ni. Beruskan ni mati lampu. Nak orang beli sayang eh? Ha? Sayang dah beli. Ya, baik ni. Okey, ambil. Power ni mana ni? Kamu guna kotor. Dia orang tu itulah tu tengok. Kecil. Duduk dalam lagi nak.